Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi sekali Akif Iman dalam channel Akif Gaming. Okay, hari ini sama dengan tajuk saya nak buat dengan muka Daniel Zombie. Dan korang nak tahu Daniel Zombie, muka Daniel Zombie, korang start sikit sini dan tulis Daniel Zombie 157. Macam ni. Tu korang search kat sini Daniel Zombie ni. Dan dia tulis fan page. Fan page je. Tapi tulis I'm just fan for Daniel Zombie. Siapa DM ke IG tanya ni real Daniel Zombie, saya akan test block je. Okay, dan saya dah follow dah dia, jangan nak unfollow block ya. Lepas tu korang nak tahu mana muka Daniel Zombie ni eh. Dan inilah muka Daniel Zombie. Ada dua, tapi yang ni lebih jelas. Sebab korang tengok ni, itu dia. Yang ni adik Syafiq Aiman, kasih Syafina. Ni Syafiq Aiman, Syafiq 157. Dan ini Daniel Zombie. Itu Daniel Zombie. Nampak? Yang ni pun lagi satu, ada lagi Daniel Zombie, Syafiq Aiman, Sufi Syazwan. Lepas tu yang ni list semua lain-lain. Like dulu. Okay. Dan apa-apa pun saya tak boleh nak cakap yang memang tu Daniel Zombie. Dan tunggu je isyarat dari Syafiq Aiman. Sebab dia mungkin dia cakap waktu Q&A dia akan review muka Daniel Zombie yang korang nak tahu sangat ni. Okay. Okay, cun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.